Salam Viral TV. KJ, Noh dipecat, Hishamuddin digantung. Cerita penuh, UMNO mengesahkan keahlian bekas Ketua Pemuda, Hairi Jamaluddin, dan bekas pengerusi Selangor, Tan Sri Noh Omar dipecat. Menurut FMT, Setiausaha Agung Datuk Seri Ahmad Maslan dalam kenyataan berkata mereka dipecat daripada UMNO atas pelanggaran disiplin parti mengikut perlembagaan UMNO kerana kesalahan sewaktu PRU15. Tiada huraian lanjut kesalahan yang dikatakan itu. Sementara itu, Ahmad berkata keahlian bekas Naib Presiden, Hishamuddin Tun Hussein, bekas Ketua Penerangan, Syahril Hamdan, bekas Ahli Parlimen Jempol, Datuk Seri Salim Sharif dan pemimpin UMNO Tebrau, Datuk Maulizan Bujang digantung selama 6 tahun. Tiada penjelasan lanjut mengenai penggantungan mereka. Ketetapan dibuat oleh mesyuarat MKT yang dipengerusikan Presiden Datuk Seri Zahid Hamidi, kata Ahmad. Sementara itu, Ahmad memaklumkan bahawa ahli MKT, Datuk Fathul Bari Mat, diberi surat tunjuk sebab. Sekiranya anda merasakan channel ini bermanfaat, jangan lupa share, like dan subscribe. Saya mendoakan agar kita semua sentiasa dipermudahkan segala urusan, dilindungi dari segala wabak penyakit dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin ya Rabbal Alamin. Sampai jumpa lagi.